Assalamualaikum, selamat sejahtera, selamat kembali ke Montanik. Ok guys, sekarang ni aku berada dekat tepi pantai sambil-sambil tengok orang kutip kerang, orang menjala. Sambil-sambil tu aku nak share dan aku nak ulas tentang dua barang, dua barang camping accessories daripada brand Camping Moon. Camping Moon ni adalah salah satu brand yang dibawa masuk ke pasaran Malaysia yang ada di Montanik Adventure Store. Dan kebanyakan produk daripada jenama Camping Moon ni adalah camping accessories, daripada alatan-alatan untuk tent ke alatan memasak dan alatan dapur. Ok, hari ni aku ada dua jenis barang yang aku nak share daripada brand Camping Moon ni. Satunya adalah tent packs ataupun stick ataupun pasak heavy duty daripada Camping Moon. Yang ni biasanya digunakan untuk tent ataupun untuk fly. Dan satu lagi adalah copperhead hammer, copperhead hammer yang biasanya digunakan sekali dengan tent pack yang macam ni lah. Ok, kita akan tengok tent packs dulu eh. Ok, tent packs yang biasanya datang sekali dengan tent ataupun fly yang kita beli tu, honestly, it's not the best lah. Disebabkan size dia agak terlalu kecil, dan design dia dan material dia pun agak lembut. Untuk kita dapatkan tent packs yang lebih baik, yang lebih sturdy, biasanya kita kena beli asing lah. Ok guys, tent packs daripada Camping Moon ni jenis heavy duty daripada material steel, lebih sturdy, lebih kuat. Untuk bengkokkan tent packs ni aku rasa memang agak susah lah, memerlukan usaha yang sangat keras baru boleh bengkok, kena ketuk terlalu kuat lah. Of course it's not the lightest lah, disebabkan dia untuk heavy punya usage, bukan untuk ultra light punya usage. So heavy memang agak berat sikit lah kalau compare dengan tent packs yang biasa. Tapi serve the purpose lah, yang ni untuk heavy usage, untuk kegunaan satunya mungkin kawasan yang angin terlalu kuat, ataupun di kawasan yang tanah dia agak keras, yang tent packs biasa tu susah nak masuk ataupun susah nak pasak kita punya tent ataupun fly. Untuk tent packs ataupun stick ni, dia ada macam-macam design, macam-macam size dan macam-macam material. Dan biasanya untuk setiap jenis ataupun setiap design tu, dia ada kesesuaian dia untuk keadaan tanah yang tertentu. Ada yang untuk pasir, untuk tanah lembut, untuk tanah keras ataupun untuk tanah keras dan berbatu. Dan untuk tent packs daripada Camping Moon ni, yang ini khusus untuk kawasan tanah yang satunya keras, dan juga kawasan keras, tanah keras dan berbatu. Kita tengok pada design dia, satunya diameter dia agak lebih besar berbanding dengan yang tent packs yang lain. Dia lebih besar, lebih tebal. Dan kita tengok bahagian hujung dia pula, bahagian hujung dia ni tajam macam pensil ni. So yang ni adalah untuk satunya untuk masuk ke dalam tanah yang keras, dan kalau ada batu untuk memecahkan batu untuk masuk terus ke dalam lah. Sebab tu design dia macam ni. So tent stick daripada Camping Moon ni yang jenis heavy duty ni paling baik ataupun paling sesuai digunakan untuk jenis tanah yang keras dan tanah keras berbatu. Untuk tanah lembut still okay, tapi kalau untuk tanah yang berpasir not the best lah, sebab design dia bukan untuk tanah yang berpasir. Untuk size tent packs daripada Camping Moon ni, dia ada pelbagai size lah, bermula daripada 20cm sehinggalah 35cm yang ni. So yang ni untuk panjangnya ni untuk kita sesuaikan dengan keadaan ataupun dengan kegunaan kita. Kalau guna untuk tent ataupun fly yang kecil, aku rasa untuk saiz motor lalu, saiz 20cm ni pun dah okey lah. Tapi kalau kita gunakan fly sheet yang besar ataupun tent yang besar, so kita kena sesuaikan lah, mungkin kena pakai tent packs yang lebih besar lah, supaya kalau ada angin ke ataupun apa, dia lebih selamat lah, lebih secure. Ok, pasangan kepada tent stick ni, camping hammer. So yang ni adalah copperhead camping hammer daripada Camping Moon juga. Design dia macam sikit, fungsi dia memang khas untuk memasukkan dan mengeluarkan balik tent packs daripada tanah lah, sama ada tanah keras ke tanah lembut ke. So ni adalah kegunaan utama dia, copperhead hammer daripada Camping Moon. Ok, kita close up sikit. Dia punya handle daripada material kayu macam ni, yang ok, agak selesa. Dia ada satu lanyard untuk extra safety untuk kita gunakan. Kita kena letakkan tangan kita macam ni, so that extra safety lah daripada benda ni terbang ke ataupun tergelincir. Bahagian depan dia ni, bahagian kepala dia ni ada dua side. Satunya side untuk kita
memukul lah untuk kita ketuk, dan satu side lagi belakang ni untuk kita tarik 10 packs. So dia ada dua fungsi. Kalau kita tengok bahagian depan dia punya surface untuk memukul ni, dekat bahagian tengah dia tu ada copper, daripada material copper. Kenapa copper? Copper ni dia lebih lembut daripada besi. So besi, 10 stick ni daripada besi, dan bahagian tengah ni daripada copper. So that bila kita pukul ataupun kita guna tu, bahagian copper ni dia akan menyerap sedikit impact, dia akan deform, dia akan ada kesan-kesan, dia akan deform. So yang bahagian sini dia akan maintain lah, dia tak akan bengkok ataupun dia tak akan kemek lah bahagian 10 stick ni. Satu lagi untuk mengelakkan berlakunya slip ataupun tergelincir lah, so waktu kita pukul dia akan diserap bahagian copper ni lah, dia tak akan tergelincir. Untuk bahagian belakang hammer ni, design dia lebih kurang macam ni, ada cangkuk-cangkuk ni. So yang ni untuk menarik keluar 10 stick ni daripada satunya tanah yang agak keras ataupun batu lah yang susah, yang susah kita nak tarik pakai tangan. Nanti aku akan demo. Untuk keluarkan 10 packs daripada tanah menggunakan belakang hammer ni, dia ada beberapa cara. Dia bergantung kepada keadaan tanah tu lah, sama ada terlalu keras ataupun tak berapa keras. Kalau tak berapa keras, kita cuma boleh cangkuk, masukkan cangkuk ni dekat lubang dan just tarik. Tu cara yang pertama. Cara yang kedua, kalau tanah tu terlalu keras dan susah untuk kita keluarkan, kita boleh gunakan lubang pada belakang hammer ni. Kita masukkan pada lubang ni, ke lubang, masukkan dekat sini, kita masukkan, kita pusing and then kita tarik. So tu cara yang kedua lah. So bergantung kepada susah ke tak kita nak tarik. Dia ada beberapa option. Okay, selain daripada kita gunakan untuk ikat kita punya tent ataupun fly, dia ada juga pelbagai kegunaan lain yang kita boleh gunakan. Antara kegunaan lain dia adalah seperti berikut. Okay guys, itu tadi sedikit perkongsian dan ulasan tentang dua camp accessories daripada Camping Moon. Seperti biasa, dekat deskripsi video ni aku akan letakkan link Shopee dan juga website Montanik untuk korang check it out more tentang produk ni, ataupun mana-mana produk daripada brand Camping Moon ataupun daripada brand-brand lain. Terima kasih kepada korang yang telah menonton sampai ke akhir video. Jangan lupa untuk like, share dan subscribe Montanik Adventure Channel. Aku jumpa korang lagi di video akan datang. Assalamualaikum. Bye-bye.